ಹಾಕೊಂಡು ಘರ್ ಮೇಲೆ ಬರು. Ah,
Nang kena buat Alex. Buka cepat benda dalam gua. Dung layak dia urung dia layak ambil kat area raya apa dia layak betul layak mana demo eh dia tu ni nak ditung lapangan empat eh pai kat raya dah ria over ha gede kan tak jauh gue ikut tak jauh je mana tak drop dah sama ni duduk kata aja gede oh kau nak oh berada dah kalau cepat bola lagi tengok saya dah. Oh, macam ni. Dia cepat bola ke? Ini kita jojo. Jumpa di kaki ke dah ni. Bagi dia mana orang tu tak. Ada kena bola lagi. Baik tu pun dulu betul lah. Urung merah. Oh, apa? Ha. Ya,
bawang dah aku dah ni. Depannya itu itu. Keeper, kenapa kejut? Doki. Doki. Itu dong. Tambah bawah. Ini kotaknya, kontrol bola. Bang, apa? Anak. Hai, cepu dia nak kerja aja. Lawan,
keeper ke. Apa tak maju? Tak boleh main perut tengok ke apa dia apa. Ali. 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 Ali.
Oi, balik, balik kau. Lawan, lawan ni, lawan. Bola, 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 bola. Ya juga boleh agak ide. Hei, jadi tak buat bola kenal. Pak yang mula. Epa ada saja ide. Dari bawa pak yang mula. Wasit, wasit, perhatian wasit. Pergantian dari putra jurid. Yang keluar 14 Bambang, yang masuk 7 Abral. Dua, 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 kayu, dua, kayu.
Kayu. Dah aduh leh. Oh, ya mati leh. Ya dah aduh leh. Nah, bro. Kajuk anak jarak ya. Ya.
dia boleh mak grup, teman-teman grup. Mak ini penting grup. Mana kena kasih buruk ya? Bengang-bengang, anak bengang-bengang. Datuk, duduk gigi, jatuh pandang lah. Mereka pula duit dulu. Tak kurang. Ya, mana dibuat tu? Pak. Sabar, Rif. Pina apa anak tak jauh. Haji di macam. Ya. Wasit perhatian. Pergantian pemain dari Budang Nak. Yang keluar nomor 5 Raja, yang masuk nomor 8 Emirasi. Iraja ya. Satu lagi dari Purnama, yang keluar 14 Abi, yang masuk 10 M Apis. Kak. Tebik ya. Kak. Ya, baru. Dia udah ya. Pak bola, Pak. Ipreh ni kot. Ha, tu. Betul.
Awai mupre. Wasit, perhatian. Awai mupre. Pergantian dari Bangan Mamai yang keluar nomor 7 Alif, yang masuk 17 M Adrian. Ya. Ya. Tama di peluh tu. Udah 7, tama di peluh 17. Ya, tama di naga. Dia dengan apa main lagi? Ya cukai BO2 lah yang orang baik cukai je. Apa ni? Dia cukai BO2 lah yang Bob metu nak nak teruk cukai 300. Kenapa pina? Pahi tu, ada metu cukai. Okay. Gua sedikit. Lawan.
六哎哈哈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 哈Wasit, wasit, perhatian wasit. Wasit, wasit, perhatian. Perhatian dari Putra Ture. Yang keluar nomor 15. Asraf yang masuk 13. Fahri. Baik berdebit dulu ah. Berdebit dulu ah leh baru dia nama. Nyak ni bagadah ke? Ni nyak hima gadah ya. Ya dia berdebit ke dia ju berdebit ke dia dah mau nyau. Berdebit ke dia dah dia ju mana pun. Ah, gekah. Alia. Eh, ma, nak kontrol bola nyak. Eh, apa yang gagal bola ni? Ali. Jaga ju. Awak itu pergi di dalam kandang pelanggaran ni dah baru ni. Patah kawan dia kada guna. Yang gun judik kat kafe sana.
gol you. Letting, letting. Ah, mana? Ya, ya, ya. Lama. Yo. Ada. Dia bola. Oh ma, gapo dah. Okey, tak tak bola. Aku dah happy aju. Jangan sampai aman lagi. Tak, tak langkir. Langkir. Merubah. Oh, ya, tukar je. Cak, jangan lupa. Lebih ke pun. Tadi. Thank you.
Cepat tu. Wasit, perhatian. Wasit. Pergantian main dari Putra Cure yang keluar nomor 19. Samun yang masuk 18 Sultan. Ya, pui baju dia. Gua bunuh gohan, gohan dengan limau itu. Mana Bayali? Kabe. Ha.